Audio Jump. Mencegah adalah lebih baik daripada mengubati. Sebab itu, kita perlukan perlindungan perubatan yang menepati gaya hidup kita. Health and Rich daripada Prudential BSN Takaful mempunyai 4 pelan dengan pelbagai manfaat unik seperti perlindungan di serata dunia, perlindungan komplikasi kehamilan, bonus tiada tuntutan dan pembantu perubatan. Amalkan gaya hidup sihat sepenuhnya bersama Health and Rich. Layari prubsn.com.my untuk maklumat lanjut.